tanpa membuang masa sebelum hujan turun sana, kita jemput seterusnya. Talia Rasul. Silakan Talia. Here we go. Depan ni Abang Aris pula, okay, no problem. Silakan Talia, kita enjoy. Okay. Jangan tengok saja, okay? Sebab sekarang ni kita buat yang buat putih panama. Dia lagi elok kalau artis jalan tau pergi butik, betul tak? Dia orang nak jumpa artis, apalah itu pun kena cakap, okay? Okay, jadi Talia akan bagi lagu dangdut. Tapi Talia nak sama-sama gelik, okay? Goyang Inon. Boleh, eh? Jangan marah.
Ayu dah pilih lagu. Ada tak lagu yang nak? Oh yes. Haa, oh my, oh my. Oh my, oh my, okay. Okey, beli kat bawah. Terima kasih.